Hi guys, so hari ni dia nak buat fruit pastry cake. So untuk dia punya cake dan guna butter sama gula, dimix kan sampai kombang tanduk macam ni ha. Tu makna gula sama butter tu dah sebati lah kan. Macam ni, kemang cantik tanduk tu. Lepas tu pergi masukkan tolo. So untuk tolo ni dia bagi dua kuning sama putih. Tujuan ni sebab dia nak buat meringue gunaan tolo putih tu lah. Lepas tu dia mix kan sampai bila dia flip bowl tu dia tak jatuh atau mana, dia punya meringue lah jadi deringan waktu tu. Lepas tu masukkan kuning tolo, mau esen vanilla ke dalam adunan butter lah tadi. Lepas tu sosoli lah meringue mau topong. Gaulang sebati dapat lah tekstur macam ni. So untuk fresh fruit dia guna strawberry, mango, mau dry cranberry daripada Signature Market. Yang berriesnya dia macam snacking lah, untuk snacking yang healthy. So dia akan guna buah cranberriesnya untuk adunan dalam kek. Sementara tu buah mangga ni dia paling gom lah. Tu potong kip-kip je lah, batu sesuatu tu masuk dalam mulut. And buah strawberry ni dan makan lah. Nah strawberry kan bosah lah eh, tu yang makan tu. Dia ni dia nak letak kat bagian atas kek dan nanti, sebab memang pesen kek ni buah-buah kan kat bagian atas tu. So untuk kek dia ada flavor lemon ataupun orange pokok dek kawas. Yang ada guna lemon, lepas tu dia masukkan buah cranberries, dried cranberries. And lepas tu dia mix dan seperti masukkan dalam loyang. And susun buah strawberry mango, mango kat atas tu. Patut ada buah blueberry, tempoli tak ada pula kan. So dapat dua warna tu lah. Sementara masak kek tu kita buat dia punya custard. So fresh milk, topong custard, topong jagung, go sebati, betul masukkan esen and butter. Bila poket tu lah. Lepas tu boleh yang topi and kek pun dah masak macam ni lah roman ya. Nampak tak ada buah eh. So boleh dah sajuk. Bila sajuk tu pun senang kau nak keluar kan. So loyang tu di flip and dengan papan. And kau cabut lah koteh baking paper ni lah. Nampak tak macam ni roman ni. Ada dried cranberries tu kat bagian bawah eh. Berborek. Tapi okey lah. Kira dah jadi macam base lah kan. Lepas tu kau flip malis lagi, nampak kau mana eh. Ada strawberry mango ke bagian atas. Lepas tu kau ayat snow powder. And bau lah jadi kau mana eh. Fruit pastry cake. And then plating kan. Gunaan custard yang dia masak antara itu. Pipe-pipe yang letakkan cake eh. And macam ni lah kau mana. Lepas tu tambah yang lain dried cranberries ni lah. Untuk naik and warna eh. And dah siap. Fruit pastry cake. So potong macam nak makan kan lah. Nak lah custard lah kan. Dia custard ni macam pemanis lah. Biasa cake kan layer kan. Tapi ni ada lebih asing. Sebab dia nak jaga quality fresh. Fresh fruit tu lah. So makan cake tu aku cari kan sekali. Dia punya custard dah tak. Dah siap.